RM7.30, RM6.30, RM5.30, RM8.30, RM9.30, harga dia RM5 lebih, RM6.90. Harga dia RM5.94. 10 bawah RM10. Kita nak tengok mainan yang baik, yang best untuk budak-budak macam Marian. Berapa bintang lagi? Hari ni kita nak tengok 10 bawah RM10. So yang pertama ni harga dia RM7.30. Buka itu sini. Boleh tak? Ada line up balance game, mainan yang untuk imbangkan. So boleh main satu dan lebih player, umur 3 tahun dan ke atas. Boleh buka di bawah dia. Macam nak main dia? Okay, kat sini ada bola. Nampak ada bola kan kat sini. So kita kena buka dia. Betul. Buka. Okay, bila kita dah buka, buka. So bola akan turun. Tak turun pun bolanya. Ni dia menguji IQ Umi sekali. Ni yang tak nak ni. Dia tutup tak rakaman. Oh, tu bola dah jatuh lah. Mana dia macam tak perasan. Nampak bola dah jatuh dah. Lepas tu Kita buka. masuk mana? Nampaknya Umi sendiri pun tak reti macam nak main. Kalau korang reti main, nanti korang bagi tahu kita orang kan macam mana nak jadikan dia satu permainan yang menarik. Sebab kat sini tak ada apa-apa button pun kan ada kan? The line up nama dia. So kita kena line them up. Nak toys. Okay, so dia kata ini bukan toy. Sekali lagi. Tak sure nak gerak dia ke mana. Betul. Betul. Ni toys tak? Bukan. Bukan. Berapa bintang dia bagi? 1, 2, 3, 4, 5. RM6.30. Besarnya. Wow. Sini ke? Boleh main Buka. 3 tahun dan ke atas. Boleh buka tak? Tak boleh buka? Memang buka. Betul ke? Wow. Oh. So dia ada satu glider set. Oh, cik ada orang sekali. And then dia ada pemacu dia, lastik dia. Memang dia. Wow. Macam mana nak buat tu? Betul. Reti lah. Macam mana? Reti. Tak reti. Okay. So kita akan gunakan daya tujahan. Mana dia punya ni dia? Tak ada. Ya Allah. Belum apa-apa pun rosak dah benda ni. Rupanya Umi yang terbuang. Okay, apa yang perlu dilakukan adalah masuk ini dekat dalam ni. Ada ni. This is totally not my forte. Dapat macam ni. Sebelah lagi pun buat benda yang sama. Okay. Nanti relo. Nanti dia jadi ular. So dia jadi macam ni. Nampak? 3 segi. Ni. Ada ni kan? Ada ni. Mada letak macam ni. Okay. Lepas tu apa Mada perlu buat? Mada buat macam ni. Okay, dia kata dekat sini umur 3 tahun dan ke atas. Mada dah 4 tahun. Satu dekat depan, satu dekat belakang. Okay. Ni bagi ni since dia boleh main sikit, so Umi yang bagi dalam bolehlah 5 bintang sebab dia membantu gunakan kekuatan tangan dia. Kita boleh cerita pasal graviti, daya tujahan. Ia menguji kecekapan kanak-kanak dan dia menakutkan Umi dalam masa yang sama. Ni siapa? Kawan dia? Teddy. Teddy besar. Seterusnya kita ada yang ini. RM5.30. Mati dah. 3 tahun dan ke atas. Battle game. Macam mana nak main tu? Ini. Letak tu, lepas tu. Oh, sebab ni warna kuning. Jadi ni kat sini. Warna biru. Oh, macam tu je. Apa yang kita buat? Kita masukkan kat sini. Okay, lepas tu kita letak dia. Lepas tu kita tarik. Sekali lagi Umi ajar.
Bukan ni lah. Ni letak sini dulu. Masuk dulu tak? Tak, ni letak sini dulu. Lepas tu baru masukkan ni, tengok. Umi dia salah bagi instruction. Oops. Salah. Betul lah. Ni ke? Situ lah. Rosak. Oh. Okay, so Umi bagi dalam bolehlah 5 bintang sebab dia menarik kan? Satu je. Okay, fine. Dua ke? Okay, dua. Kita terima sikit 80% dan dia tak sabar nak buka. Dia cakap ini arm flooring. Wah. Stress buster. Macam mana nak main tu main dia? Saya nak pinggan ke? Nanti kita kalahkan dia warna pink. Macam mana nak main dia? Huh? Oh, wow. Kenapa rasa macam lagi stres adalah? Okay, barulah tak stres. Macam ada magic kan? Mana dah jadi macam Doctor Strange kan? Wow. RM8.02 dekat Mr. DIY je. Umi personally bagi 5 bintang sebab menarik. Harga RM9.30. Okay. Vending machine. Bahasa orang bandar, mesin gedegang. Thank you. Dia agak senang untuk dimain. Masukkan sini. Kalau mesin gedegang ni tak berfungsi, sama ada sebab dia memang tak berfungsi ataupun sebab Umi yang salah. Salah lah. Betul. Masukkan duit. Keluar. Tunjuk kawan-kawan. Oh, dah rosak dah. Okay, mari kita tengok apa yang terjadi. Kenapa dia boleh tersekat dah pula. Dia jam. Makan? Makan? Cuma minum. Okay, lepas tu tekan. Terdapat kita punya air. Okay, berjaya. Maksudnya benda ni boleh dimainkan oleh budak 4 tahun ataupun 3 tahun dan ke atas. Bagi dia main ulang-ulang sampai dia penat, sampai dia tidur. Nak kalau dia jenis yang tidur malam macam Maria. 3 bintang ke Maria bagi? Best. Okay, sekali lagi. Oh, banyaknya air dia dapat. Okay, mainan kali ni harga dia adalah RM6.30. Yang ni susah sikit nak buka sebab Umi selotip gila-gila. So, siapa yang suka pergi pantai ke mana-mana, main belon. Dia ada botol bubble ni dan dia ada dinosaur ni untuk tiupkan dia. For one player only, rasanya tak perlukan bateri kot dengan ni. Ni buka kan. Okay lah ni, biar Umi. Nampaknya Maria yang ajar Umi. Maria pernah beli ke? Oi? Celup dia. Tahu tak? Okay, ni kalau main dalam rumah careful sikit lah sebab yang ni kan licin ni. So untuk yang suka cerita macam mermaid semua kan, dia jadi buih-buih di lautan. So tak ada kaitan ke? Kamera mermaid ni tak. Okay, so kita bagi berapa bintang Maria cepat? 1. Dia bintang. Okay, dia punya standard sangat tinggi lah. What is that? Ini undian warna. Okay, yang ni kenapa dia tak dalam balutan? Sebab belum sempat nak balut, Maria dah buka. Nampak excited dia kat situ kan? Alah. So, ini cara dia pakai dia macam mana? Tunjuk sikit. Oh, dah pakar dah terus. Eraser pula. Ini adalah pengasah pensil. Dia bagus untuk budak-budak sebab budak-budak kan suka main lukis kan. Sampai dia punya pensil dah jadi tak tajam semua. So kali ni kita ajar dia tanggungjawab sendiri.
Biar dia rasa susahnya nak mengasah pensel tu. Tengok. Oh, apa dalam tu? Belum habis. Oh, belum habis. Okay, benda ni tak bahaya. Cuma kena berhati-hati lah sebab bila dia dah tajam tu, dia mungkin boleh mencederakan lah. Sakit tak? See? Boleh mencederakan. Seterusnya, ini bagi berapa bintang? Bagi 10 bintang. Tweet. Harga dia RM5 lebih. DIY bawa offer. So, yang ni tinggal RM2.90. Wow. Ni sikit kat kawan-kawan. Nama dia Fomis. So, instruction dia kuat banyak kat sini. Using the picture as your guide, start by making the background. Masya Allah. That's why dia dah lari. Oh, dia kata use the picture, tapi Umi dah koyakkan picture tu. So ini barang-barang dia. Oh my god. Madia kena buat macam ni. Boleh tak? Madia buat bear. Ini challenging juga ni. Should we not do it? Oh, macam tu lah. In the end, budak-budak dia punya imaginasi memang power kan. So kita bagi je dia buat apa dia nak buat. Kalau dia jadi beruang, jadi beruang. Kalau dia jadi gajah, dia jadilah gajah kan. Dia punya imaginasi, go wild. Oh, apa tu? Ini. Salah ke? Sini. Ya. Betul. Umi dia buat. How do you keep 3 years old untuk buat benda ni? Perincian yang banyak. Kita sambung nantilah, boleh yang ni. Okay, next toy adalah yang ini. Boleh. Ini. Nama dia table game, so boleh main atas meja. So mainan dia adalah yang ini. Yang ni bukan mainan dia, kan? Seronok tak mainan ni? Bukan senang nak tipu dia. Sama juga macam tadi. Sama yang cepat. Kena gerakkan dia. Ni. Is it like that? Umi punya cara, semua benda kita ketuk je. Okay, ada landasan. Kita kena lalukan dia dekat landasan ni. Kalau sampai kat sini, baru kita menang. Betul? Dia ni sebenarnya dari mana ke mana ni, Madia? Boleh? Oh. Okay. Mana tumpahnya kuah kalau bukan ke nasi? Berapa bintang Madia bagi? 1 star. Okay, bolehlah 1 star. Ni harga dia RM5.94, tapi DIY dia ada buat offer kadang-kadang. So turun harga dia jadi RM4.90. Wow, dia Yum. ini pun nampak susah ni. Yang ni. Apa Yang tu? nyam. Yum. Yang ni nama dia Super Clay Vegetable Set. Nampak dekat situ ada brokoli. Sepatutnya dia adalah clay lah kan? 2 3 4 5 banyak ni barang. RM5. Bawah RM10 banyak barang kita dapat. Kalau kuning campur dengan orange jadi kuning campur dengan merah jadi orange. Tanah liat yang dipackingkan secara kecil-kecil untuk buat vegetable. So dia ada bentuk love, dia ada bentuk ni. So kalau siapa-siapa nak beli clay tanpa beli banyak sangat tak perlu lah. Boleh lah beli yang ni kan. Oh, cikgu. Dah. Okay, kita try buka satu. Mana ni? Nampak ni? Baik. Oh, rasa dia tak rasa macam clay betul. Dia macam ringan, macam foam tak? Dia dah expired. Cuba try mold. Boleh mold tak Madia? Boleh tekan-tekan? Sorry. Tak boleh? Seriously? Ni dah expired ke ni? Wait. Orange. Sekejap, mungkin ada apa-apa
Oi. Vegetable Veg fruit set modeling clay produk method. Saya apa? Lemon size. Yang bukan. Berapa bintang lagi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 bintang kan? Korang boleh pergi kat Mr. DIY sekarang juga. Semua bawah RM10. Ada yang offer sampai bawah RM5. Boleh pergi dekat Instagram kita orang. So itu saja untuk hari ni. And then jangan lupa share, subscribe and see you next video 5 bawah RM5. Bye bye.